Dolini Skincare merupakan produk buatan tempatan yang diusahakan oleh peniaga tempatan sendiri. Dolini Skincare mempunyai dua jenis sabun yang menggunakan dua bahan berbeza, iaitu sarang trigona dan madu dan kayu manis. Bahan yang terkandung dalam sabun ini berfungsi dalam merawat tanda awal penuaan dan masalah jerawat. Perjumpaan bersama dengan pengusaha Dolini Skincare ini telah membuka mata saya bahawa Sabah bukan sahaja mempunyai banyak tempat-tempat dari kandungan cor, kepelbagaian budaya dan bangsa, malah mempunyai ramai peniaga produk tempatan yang mula-mula meningkat naik. International Borneo Fest merupakan satu platform yang sesuai kepada para peniaga tempatan untuk memperkenalkan produk mereka ke peringkat antarabangsa. Kopi Bosian, saya Clarin Jenny, berumur 20 tahun, berasal dari daerah Papar. Saya merupakan peserta Miss Ambassador International Borneo Festival tahun 2020. Jangan lupa datang ke International Borneo Festival Sabah Edition pada 28 Mac bertempat di Dewan Terbuka